Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Saya Muhammad Iqbal Anzi bin Kamarul Zaham, salah seorang daripada PUS ataupun Passion Under Surveillance dari Mesir. Sekarang ini di kuarantin di Hotel Ibis KLCC Kuala Lumpur dan juga salah seorang daripada pelajar dari Universiti Mansura dalam jurusan perubatan final year tahun akhir tahun 6. Kami seramai 365 pelajar Mesir ataupun rakyat Malaysia telah tiba di KLA Malaysia pada 24 April yang lalu. Beratur panjang. Nak masuk. Kan. Hai. Eh, pajak. Anda tetap dalam mind. Sebelum kami menjejakkan kaki kami di KLIA Kuala Lumpur, kami ditunggu oleh abang-abang kakak-kakak ABM dan kami diarahkan untuk melakukan kumpulan. Setiap kumpulan mempunyai 15 orang dan juga kami diarahkan untuk patuhi social distancing sepanjang perjalanan kami di KLIA. Setelah itu, kami diarahkan untuk melalui scanner suhu badan ataupun body temperature untuk memastikan adakah kami demam ataupun tidak. Setelah itu, kemudiannya kami diarahkan untuk ke screening ataupun membuat saringan dijalankan oleh frontliner dari doktor-doktor ataupun nurse. Mereka menanyakan kami soalan seperti simptom-simptom COVID, iaitu demam, selsema, batuk, pening kepala ataupun ada risk factor seperti kencing manis, darah tinggi, merokok ataupun asma. Jikalau ada risk factor ini, mereka harus menunggu untuk melakukan nasal swab. Jikalau tak ada simptom COVID ataupun risk factor ini, kami diberikan satu borang seperti ini untuk mengisi maklumat kami. Dan jikalau ada masalah, kami diminta menghubungi mereka mengupdatekan kami punya kesihatan setiap hari. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ni bilik dekat hotel Ibis KL CC. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. So, bilik dia biasa je lah. Untuk seorang okay lah. Alhamdulillah. Kecil sikit. Tapi tak apa. Seorang. So, ni tandas dia. Tadi dah mandi. Sama siapa je terus mandi. Tu baju dah cuci sikit. Ni tandas dia. Then ni bilik dia. Tu TV ada. Katil size queen. Ni ada barang-barang. Ada bawa dari Egypt sikit. Buat Maggi. Then ada yang agent bagi. Macam Nestle, Milo, Maggi cup. Kurma. Apa mah? Biskut-biskut. Oreo, Tiger. Ni bawa dari Egypt. Chef apa mah? Maggi ni stok dari Malaysia tapi bawa dari Egypt. Yang tak habis.
So view ni dari tingkat 21. Ni tingkat 21 bilik 2107. Tu KLCC. Betul-betul KLCC. Nice. Okay, sekarang nak ambil makanan untuk buka puasa. Setiap pukul 5 atau hingga 6, pekerja staff hotel akan bagi makanan. Hello. Ni. Thank you. Bagi makanan untuk buka puasa. Staff hotel. Bagi main dish dengan ada buah-buahan sekali. Okay, thank you. Thank you. Okay, selamat berbuka semua. Jumpa makan. Selamat berbuka. Kanan, buka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sami'a Allah liman hamidah. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. So sekarang nak bagi tahu aktiviti malam. Setiap malam saya akan buat apa ataupun kami. Tapi tak tahulah sebab lain kan. Kalau saya satu malam lepas aktiviti buat solat maghrib, lepas tu dengan isyak dengan tarawih, solat sunat tarawih, saya rehat kejap and then baru saya start study dalam pukul 9.30 macam tu. Ataupun 10, akan start study dalam sejam lah, sejam, lebih kurang sejam ataupun 2 jam. Sebab takut ketinggalan pelajaran, walaupun universiti jauh dekat Egypt kan. Dengan kelas pun kena cancel, sebab universiti tutup, exam pun kena extend. So, janganlah lupa untuk study. Study lah, jangan lupa. Stay safe dengan stay study, alright? Sambil tu tengok-tengoklah pemandangan kat luar ni. Depan ada kondo, ada KLCC sekali. So boleh study online. Doktor-doktor akan buat study online. Ada buat meeting juga menggunakan app Zoom. Dan doktor akan upload lectures dekat app, nama universiti punya app, Moodle. Apps Moodle. Boleh download dekat phone ataupun dekat laptop. So kita boleh download lecture-lecture yang lecturer bagi. So kalau macam malas nak buka laptop, boleh buka lah macam buku biasa macam ni. So macam ni lah. Sebelum tu boleh guna Dettol hand sanitizer. Right? Saya rasa clean. Biar tengok KLCC. Kami kan duduk dekat hotel ni, kena kuarantin 14 hari kan. Of course lah baju seluar ataupun mana-mana lah kan,
akan baju bau berbusuk kan. Walaupun kami tak keluar pergi mana-mana, still akan berpeluh sebab nak workout ke, makan ke apa kan, berpeluh kot. So baju kami kena basuh sendiri. Memang kena basuh sendiri lah, tak apa je. So aktiviti akan basuh lah, basuh sendiri dekat sink, pergi tandas, basuh sendiri kat sink. Gunalah sabun yang sediakan. Jom. Sekarang hari yang keempat, day 4 quarantine di Ibis Hotel KLCC. So sekarang tengah pisang. Jom kita start workout, bawa dumbbell dari Mansura, dari Egypt. Tahu mesti akan pisang, so bawa. Ramai kutuk, ramai kata pelik, macam Ray lah, Ray bawa kilo berat kan. So jom kita workout. Tahu mesti function benda ni. So kita buka, jom. So I'm back in the hospital again for another tune-up. Need a few more rounds of antibiotics to get over this little sore throat that I've been. Hi, Barb. Sore throat, right? With 102 fever. I've had worse. Say hi. Still get the thing out of my face. You're looking good. Bismillah. Buka. We'll be right back after we get her all set up. You heard the last lady. I think this is her best work. Hi Stella. Okay, sekarang cara nak tunjuk macam mana nak buang sampah. Kalau kita orang buang sampah, kena buang sendiri dengan kena buang dekat dalam plastik kuning ni, plastik hazard ni. Lepas tu letak dekat luar. First buang, memang dia akan bagi, disediakan. Setiap bilik dia akan bagi satu plastik, ataupun ikutlah setiap hari dia akan bagi. Lepas tu buang dalam plastik ni, buang sampah. Apa-apalah sampah makan, plastik apa kan, tisu ke apa. Lepas tu buang dekat, letak dekat pintu luar. Setiap pukul 11 pagi ada orang collect. So ni lah plastiknya, kena buang kat sini. Nampak swap. Terima kasih Kerajaan Malaysia dan juga frontliner flyliner yang menjaga kami, menguruskan kami sepanjang kuarantin ini. Thank you frontliner dan Kerajaan Malaysia. Hashtag thank you frontliner. Hashtag kita support kita. Thank you.